Okay, so kalau tengok sini, kalau saya just main cakap je, I don't think, sebab sekarang kita kat, tak depan-depan kan, so saya tak tahu awak buat uh, ikut saya cakap. Saya dah siapkan lah. kalau saya nak tulis tu, so, takut nanti tulisan saya buruk. End up nanti sekarang uh, korang nak nak tengok pun susah. So, saya tulis siap-siap jawapan dia. Uh, saya dapatkan jawapan dia siap-siap lah, bukan saya tulis siap-siap. So, make sure cantik. But, um, okay. Saya brief korang saya bagi masa korang buat saya brief dulu macam mana cara kerja dia and then uh, korang buat uh, try dulu and then fah, tengok korang faham tak apa yang saya cakap saya brief tu okay ha, kita buat macam tu lah kot saya rasa the best the best way untuk uh, kita move forward okay that's it saya besarkan ni okay untuk A ni, dia kata RTD is a sensor that depends on the increase in metallic resistance. So, kita belajar tu lah yang korang buat presentation hari tu. Based on semua sensor metal, uh, temperature ni memang based on metal. Because of the small fractional change in the resistance with temperature, it is used in bridge circuit with a gain with a high gain null detector. Maksudnya, apa maksud high gain null detector? R1 dan R3 ni akan jadi satu comparison punya resistance value where R2 and RTD ni akan jadi satu lagi uh, apa nama? Uh, comparison. Maksudnya R1 dan R3 ni awak akan dapatkan yang tengah-tengah ni voltage tengah-tengah ni as uh, sebenarnya voltage divider lah. Yang mana voltage divider yang hasil kat sini akan digunakan dengan OR. Ni OR eh. Maksudnya Uh, kalau satu sini kosong akan keluar satu sorry ni o oh ke bukan o oh, ini adalah apa not ha, uh, get not So kalau satu kosong, patutnya jawapan dia satu, satu tambah kosong satu, tapi sebab not dia jadi eh apa ni? Saya pun dah pening. Sorry eh bagi-bagi. Bukan inverter ke saya? Bukan, ah uh, not tu inverter lah, tapi ini differential amplifier. Dia tulis terang-terang differential ni. So differential ni maksudnya kena kalilah. Kalau satu kali kosong, kosong. Satu kali satu baru satu. Maknanya kena dua-dua ni on, baru ni out. Tapi kita tak cover ni lagi sebenarnya. Kita lebih kepada nak tengok yang bridge ni. Stone bridge ni. Okay. Sorry eh. Tadi saya dah merepeat apa. Padahal differential dah terang-terang tulis ni. Yang awak kata apa. Uh, inverter tu maksudnya not lah. Maknanya kalau satu, masuk satu jadi kosong lah kan. Kalau kosong jadi satu, dia terbalikkan. Tapi ini sebenarnya differential. Tapi simbol ni salah ni. ni, ni sepatutnya differential macam D tu kan ok anyway uh, dia akan ambil voltage kat sini gunakan voltage divider voltage divider tahu eh R1 bagi R1 tambah R3 kali dengan voltage supply so nanti awak dapat voltage kat sini and then dia akan compare dengan voltage kat sini uh, V katakan ni VA then this one will be VB R2 bahagikan R2 tambah RTD kali dengan VS so dia akan tambahkan eh sorry tolak kan yang ini tolak yang ini so dia, dia, tengok ada perubahan tak kalau sama dengan kosong that means uh, dia dalam keadaan I mean, value dia akan keluar kat sini pun kosong lah uh, apa uh, tak ada perubahan lah maksudnya jangan tengok yang differential amplifier ni lagi ni tunggu dulu ni ada sebenarnya kat tengah-tengah ni ada signal processing lagi so nak, untuk menukarkan perubahan tu menjadi apa nama uh, satu atau kosong lah but for now kita tengok yang Wheatstone Bridge ni dulu So bila dia dah tengok, uh, katakan RTD ni panas So bila panas, dia ada uh, perubahan resistance kat sini So dia akan compare dengan R2 So bila ada perubahan, dia akan lari kat tengah-tengah ni So instead of kosong, maknanya tadi R1 dan R3 punya Apa nama, V voltage divider tu Tolak dengan voltage divider kat sini, lari So dia akan bergerak, apa ni? dia akan bagitahulah Okay ada perubahan So perubahan dia akan berkadar langsung dengan RTD punya value ni lah dia nak compensate kan kenapa kena ada compensation line sebab uh, awak bayangkan this is awak punya thermometer punya body yang awak pegang tu yang ini yang uh, termo, apa? scanner yang kita tepek kat dahi kita tu yang apa nama uh, ultrasonic apa ultrasonic laser tu zaman sekarang kan kita pakai yang apa nama uh, wireless uh, thermometer tu Uh, so yang laser tu, oh, bayangkan RTD lah. Laser tu dia dia pancarkan, dia, dia adjustkan uh, based on how much kita punya temperature uh, and then dia akan adjustkan RTD value dekat dalam dia punya circuit lah. So dia letak, tak letak sama dengan circuit ni eh. Memang RTD ni dia kena asingkan sebab uh, dia ni yang akan berjumpa dengan kalau cerit-cerit lah. Kalau muka kita, muka kita lah dia tak boleh letak semua kalau letak semua ni kat sini besarlah mesin tu nak sebab kita punya permukaan yang kita nak scan tu kadang-kadang kecil je so tak boleh nak letak semua ni ya, awak bayangkan yang ini je lah yang dia letakkan okay, itu teori dia so awak, apa yang awak kena buat bila dia bagi soalan macam ni Ah, uh, yang ni tak ada apa ni ini lebih kepada uh, awak kena tengok rumus ni mana tadi aku Okay, mana nota tadi? Eh? This one ke? Okay. Yang first one tu awak kena tengok ah linear approximation. Linear eh, kuadratik ni jarang lah soalan EAC 246 ni nak tanya Tapi kalau dia eh sorry, ni kuadratik ni linear Tengok yang linear eh, yang kuadratik ni jarang lah nak keluar So jangan risau sangat lah, so tengok yang linear ni So dia bagi Tengok uh, A e dia ataupun dia punya Apa nama ni, Uh, fractional change is a knot ni is 0.005 R 120 ohm which is RT0 ni at 25 degree Celsius. So dia kata uh, now find resistance at 30. So 30 tolak 25 lah. So dapat delta T. And then awak plug in value ni dapatlah you punya value RTD pada temperature 30 degree Celsius whereby waktu dia mula-mula is at 25 degree Celsius. Okay. Itu so, nombor satu. Yang nombor 2 ni, uh, yang ni baru start pakai yang voltage divider tu. Cari voltage kat sini. Cari voltage kat sini. Tolakkan. And then, uh, must be able to resolve 1.5. Uh, so, awak cari. Sekejap macam mana ni. RTD. Saya pun dah uh, blur dia. Must be able to resolve. Free circuit R1 R2 110 ohm. RTD pakai yang ini. Okey, yang mana ni? Ha, ialah RTD pakai yang B1 ni. So, maknanya RTD awak dapat kat sini ni, awak... Okey, ini yang 1.5 degree Celsius ni, yang ni, yang self-heating temperature ni. Maksudnya, Uh, awak dapatkan voltage ni dapat voltage ni and then awak akan dapat perbezaan dia tu and then you kira dia punya P power kan kalau kita guna electrical punya teori kan sama dengan P I sama dengan I kuasa 2R ataupun V bahagi R kan so kita dah ada V kat sini kita ada V kat sini kita pakai yang V yang RTD ni lah yang belah sini saja dapatkan P D P D and then P ni uh, awak ambil daripada sebelah ini ya sini. V R sebab R dah bagi 110. yang ni R ni awak dapat daripada atas ni. And then 110 20. Awak try dulu. And then uh, dapat tu awak boleh dapat dia punya delta T and then uh, sorry, awak ada PD. PD, P ni awak tak dapat lagi. Awak ada PD, awak ada delta T. Delta T ni pada 1.5 ni. And then kalikan then you should get your P lah. Sebab dia nak the voltage of the detector must be able to uh, calculate the voltage detector. Ah, uh, sebab dapat awak punya perubahan tu, then you macam mana saya pun bela pula ni tiba-tiba ni. -tiba. Ah, uh, tapi awak nak tolak ni dulu lah, tolak ni and then awak kena ambil kira PD. From PD tu, awak dapat delta T. Delta T tu bila awak, awak dapat P, apa delta t tu awak dapat p uh, awak kali pd kali delta t then awak dapat p p tu kan v sama v kuasa 2 sama dengan r r awak tahu dah uh, yang daripada r r apa r1 ni awak keluarkan r1 kalikan dengan yang um, hasil pd dengan delta t ni awak dapatlah v kuasa 2 then awak kuasa 2 kan yang hasil sebab sini dapatlah v kat sini so dapat jawapan kat lah, sini saya tahu awak saya bebel apa ni tapi awak manipulate rumus ni, awak manipulate rumus P equals to I equals ah uh, kali V ataupun V kuasa 2R, tu 2 je dua tu and then uh, dapatkan perbezaan antara dua ni. So terbalik eh, dapatkan perbezaan, dapat PD, delta T dia bagi dalam 0.5, kalikan P tu awak buka jadi V kuasa 2 bagi R, R tu kalikan, lepas tu V kuasa 2 tu setkan yang sebelah kiri ni, then you should get the B lah. Okay. Okay, yang ini apa yang korang buat sebenarnya dah betul. kalau yang sebelah yang tutorial sebelum korang buat ni. Memang degree Celsius tu dah direct lah. Tapi cara nak baca ni korang salah. So, kalau korang tengok. Dia kata reference temperature is 0 degree Celsius. Temperature is in degree centigrade. Output is MV. So, saya nampak awak confused. Mana satu input, mana satu output. And each column is in 5 degree increma, uh, Celsius increments from the temperature of that row. So, yang ini sebenarnya adalah temperature. Sebab apa? 5 degree increments. 0, 5, 10, 15. Yang ini dia punya judul yang besar lah. So, nak mengatakan yang baris ni adalah degree Celsius. Yang ini pun degree Celsius lah. Yang tengah-tengah ni maksudnya millivolt lah pada dia kata kat sini degree centigrade dan juga output is millivolt so ni ada punya output millivolt. So kalau awak ada soalan dia bagi temperature awak kena convertkan dia menjadi uh, Celsius ni Google je saya patutnya memang akan letak kat sini satu Kelvin bersama dengan 1 degree Celsius bersama dengan berapa Kelvin and then awak tolak kan tapi Google ada kan semasa depan komputer so boleh buat terus dapat jadi dia punya degree Celsius tu so, cari katakan uh, macam ni 3031.15 ni katakanlah 26 degree celsius for example so 26 kat sini awak tengok ada 20 dengan 25 ataupun 25 30 so tak ada 26 so macam mana nak buat ambil 25 punya value which is kalau tengok sini adalah 1.0 ambil 30 punya value which is 1.2 and then you guna rumus sekejap cari ada tak ada share sini this is uh, temu kapul ha, this one lah. Jep, cari by metal si bag. Oh, dia tak share sini. Okay, tengah tengok nota yang ni. Ah, saya dulu sebelum ni memang mengajar pakai yang nota ni tapi bila RP tu bagi yang latest one punya nota tu so saya ingatkan dia includekan include dalam selidam tu rupanya tak. So tak takpelah bagus juga dia buat macam tu sebab biar korang study sendiri yang nota ni sebab nota ni sebenarnya lengkap cuma yang tadi tu dia simplify kan which is much better and then ini kita discuss dalam kelas uh, tutorial sebenarnya. Uh, okay ni dah kod detik kita nak tengok RTD kan. Eh sorry, termokapa? Which is... Ni dah temu Sekejap Jadi saya pun dah lama tak buka nota ni, nak cari dia tu dah tak ingat mana saya ni. Ha, ni. So kalau kat tadi 26 degree Celsius, kita tahu dia dekat between 25 dengan 30, even though 26 tu lebih, pada hampir 25 kita ikut je rumus ni, so dia akan, apa ni lah, dia akan bundarkan lah. So dia nak kalau kita sebab sekarang ni kita nak voltage. So kita tahu dia between 26 25 dengan 30. So taruhlah yang yang itu. Patutnya higher kan. Sorry ni rasanya higher ni eh, H ni. So TH tolak TL. So awak taruhlah 25 dengan 30. Samalah bawah ni. TH tolak TL. Measure temperature ada, ada. Oh ya, yeah, temperature yang ni lah. Uh, ni TM tu eh. Sorry, saya pun dah lama tinggal. So, measure temperature yang ni. 303.5. Uh, ni 303 ni. measure temperature. 765.85 is your... Awak kena tukarkan menjadi degree Celsius. Letak kat sini. Tolak dengan TL which is 25. And then TH 30. TL ada 25. VH tolak VL. Ambil lah. 25... Dengan 30 ni uh, VH VL satu and then tambahkan dengan VL which is satu then you should get your voltage dekat measured 765.85 ni lah ok ni measured eh kenapa saya kata ni measured sebab ini yang awak tengah measure which is kat oven yang 303 ni reference temperature dia terang-terang cakap kat sini so hmm. jangan awak tukar 303 ni awak, -awak cari dia punya uh, bawah tinggi pula yang bawah tinggi tu yang ni eh 765.85 So, tapi baca soalan lah. Dia nak hanya semata-mata ini ke ataupun dia ada lagi benda lain yang dia mention. Sebab kalau tengok saya tengok sini, it's reference to picture, to measure an oven, what is the voltage produce. Ha, ah, je lah saya rasa. So, 765.85 je lah yang awak kena cari. Which is, saya tak tahu berapa, awak kena tukar dalam degree Celsius dulu. Okay, itu brief eh. Okay, ini, uh, yep. Yang TM terhadap TL kan? Hmm. Uh, TM dengan TL tu yang dia punya Celsius tu kan? ah, ha, betul. So, so 30 tu 25. Kan. Eh ah eh, ah, ha, yang ni 765.85 ni awak tukar akan degree Celsius ha. tolakkan dengan 25. Oh okey okey okey. ah, ha, faham eh? Faham. Okey. Tu kalau dia berlaku tengah tengah lah. Kalau awak tengok 765.85 ni awak boleh jumpa dia punya degree Celsius kat sini tak perlulah buat buat benda lah ni. Okay. So. Uh, Sir, uh, masih terus lagi. Hmm. Apa beza yang plus zero dengan minus zero tu? Yang dekat ah, ha, tu. Plus zero ni, ni awak kalau kata dia bagi temperature dia lah negatif 10 for example. Ni positif 10. So tengoklah yang negatif 10 punya, eh negatif kosong punya, punya 10 ni. So dapatlah negatif 10 punya value. Millivoltage. Sebab so, ni 10 is in positive eh. Positive, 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 positive. Yang ni kalau positif then you tengoklah kosong saja positif kosong. So dapatlah 0.2. Tapi kalau negatif 5 kena tengok sini lah negatif 5 uh, 5 dengan negatif kosong. So you should get your negatif 5 punya output. Okay. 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 And just so you know benda ni boleh terbalik-terbalik eh. Kalau katakan dia bagi voltage and then dia suruh cari temperature, uh, then kena guna rumus ni pula kalau awak tak jumpa voltage tu. Maksudnya voltage tu between let's say for example 2.64, 2.85 let's say lah voltage dia dekat 2.7 kalau hmm. tengok 2.7 tak ada, just between ni uh, then awak kena guna rumus ni lah tapi terbalikkan ok, ha, uh, ni cara nak baca tu lah so nanti saya nak awak buat Okay, then yang the last one ni uh, voltage divider juga uh, tapi dia dah bagi VTH so dia suruh VTH, nak cari VTH ni awak kena guna rumus Yeah, if you of yeah. okay, power dissipated. Sorry, tadi saya salah. Saya terconfuse pula. Yang ini yang ini tak Yang ini bukan power PD eh. Yang ini yang PD. ter-mister, kenapa dia terbalik? Oh, sorry. Dia terbalikkan rumus. Okey, ah saya pun lupa nak bagi tahu. Mana nota tadi? Ah. Rumus-rumus ni, even though thermocouple dia kata pakai, eh, sorry. Ah, uh, Even though dia kata RTD pakai delta T, P over PD ni. Awak kena ingat, RTD, termister, thermocouple couple, tiga-tiga ni, property dia sama. Tiga-tiga kalau awak, awak, ingat awak punya presentation sebelum ni, kawan-kawan awak present, semuanya menggunakan metallic punya properties. So, with that said, tiga-tiga ni sebenarnya boleh ditukar atau Maksudnya kalau kata kat sini RTD pakai aa, untuk self heating, actually termistor pun ada juga kiraan self heating dia. Termocouple pun ada juga kiraan self heating dia. Even though rumus kalau kat sini tak ada apa pun. Sini pun uh, termocouple pun tak ada cerita apa. So basically semua tu, rumus-rumus ni boleh applicable Even yang, uh, apa nama, which stone bridge ni pun Dia boleh tukarkan thermistor, dia boleh tukarkan kepada thermocouple So jangan terkejut Kalau awak tengok test one ke, final awak nanti Awak dah hafal dah, RTD memang pakai ni, pakai ni Tapi yang keluar, tiba-tiba thermocouple -tiba And then dia suruh cari self-fitting Macam inilah, ni lah, ni thermistor Kalau tengok sini mana ada rumus P over PD tu Nah, so benda ni applicable sebab tiga-tiga sensor ni menggunakan metallic punya properties. So boleh dipakai. And dia memang tu lah voltage divider. Uh, apa nama? Uh, tapi yang ni tak lah. Yang ni memang thermocouple je lah ni. Sebab dia pakai property apa nama ni. Dia ada specific uh, responses. thermocouple dia special. Yang ni saja. RTD ke thermistor ke dia tak boleh pakai apa ni. Uh, sebab ni memang direkodkan recordkan untuk property thermocouple tapi yang buat-buat self-heating apa semua ni, dia boleh pakai. And Wheatstone Bridge pun dia boleh pakai juga. So kalau kat sini, yang saya duduk cerita pumpang-pumpang hari tu, yang saya duduk tengah-tengah kejap tu, which is actually is for this one. ni, Yang DRPD ni, 5 megawatt ni dah bagi dah. So tugas awak nak cari P ni lah. Nak cari P ni, awak kena guna linear equation. Sebab awak dah ada 25 degree Celsius, awak ada A naught. And awak ada... 3.5 ni divide ha, divider circuit Which is 3.5 yang this one lah ha, sorry this one So awak boleh gunakan Delta T P over P D Untuk settlekan yang self heating Find voltage VTH ni divider je lah Awak nak cari ni awak kena Ni bagi ni tambah ni kali dengan ni Dapat lah V kat sini ha, Yang RTH ni nak dapatkan dia Haa kena guna rumus ni lah untuk dapatkan v, Yang saya cakap tadi tu oh, It's still applicable V kuasa 2 over R cuma terbalik-terbalikkan so dia kata dah kat sini for dissipation constant PD delta T delta T dia bagi tak both PTH dia tak bagi eh delta T so P over PD oh ok sorry V kuasa 2 bagi R V kuasa 2 bagi R. Saya duk ingatkan yang tadi pula. V kuasa 2 bagi R eh. So 9 volt bagi ni. And then V kuasa 2 bagi R. Awak dah dapat VTH yang kat sini. Then awak guna ni. Then awak boleh solvekan ni. Then awak dapatlah delta T. And uh, delta T from there awak boleh uh, dapatkan, tolakkan dengan 25 degree Celsius ni. Untuk dapat. And then awak rumuskan balik. So dia dapat RTH. Try dululah. Saya cakap pumpang-pumpang pun popular juga ni. Webar yang ni tadi ni, ni normal lah. Yang ni maksudnya awak dapatkan perbezaan dia ni and then uh, untuk dapatkan 1.5 degree Celsius perubahan temperature. Maknanya awak kena kira RTD ni pada 1.5 maksudnya sekarang ni 25, tadi 30. So 25, dia pergi ke 30 and then dia patah balik Uh, sorry, uh, patah kan balik. Saya buat uh, back, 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 saya rewind balik. 25 tambah 1.5 gunakan rumus ni balik yang linear equation ni untuk dapatkan dia punya resistant value RTD ni. Cari perbezaan between uh, B, apa, VA ni tolak dengan VB then you should get your apa ni lah uh, voltage yang apa null, volt null voltage lah actually pakai ini pun dah boleh dapat voltage so soalan ni tak betul sangat ni so sepatutnya cari berapa perbezaan voltage ha ah, yalah betul lah ni sebenarnya voltage detector detector kat tengah-tengah ni so cari perbezaan between yang ni dengan yang ni menggunakan 25 tambah 1.5 ok buih dalam mulut saya cakap ni yang panjang ni and then kalau saya takut saya memang macam ni saya tak suka cakap banyak tapi kalau boleh saya suka direct to the point tapi biasalah mengajar ni point saya tu kerja ke sana kejap ke sini so bebel saya takkan bebel lagi banyak so kita buat dulu awak try buat dulu nanti saya share jawapan okay, yang ini saya akan uploadkan dalam Google Classroom and awak submit kat situ untuk saya tengok and then kita discuss saya nak awak submit dulu sebab saya nak make sure awak hantar so uh, submit tu saya bagi sekarang 8.40 sebab uh, yang ini awak dah buat So sepatutnya laju je. In fact saya dah brief ni. So saya expect dalam sejam, sejam suku should be okay lah kot. So try jawab. And satu lagi saya nak highlight. Awak bila awak submit awak punya uh, tutorial. Sekejap je saya buka classroom. Ah, tengok korang punya tutorial ni. Nampak? Ni saya nampak macam mana korang submit. Siapa dah terlambat, siapa hantar okay awal. So macam lah saya akan gunakan turning late ni ha, berapa banyak saya nak tolak makah untuk awak punya test nanti. Tapi bukan maksud saya nak salah kawak tapi ini ni macam mana saya akan evaluate lah korang punya markah tu justified ke tak. Turning late ni ke turning turning on time ni maksudnya turning in lah. So yang turning late ni kalau test saya tolak markah sikit lah. Okay so kalau kita tengok awak punya jawapan Okay yang ini yang saya bagi awak maksudnya kertas soalan awak. Yang ini jawapan awak. Nampak? Nama tak ada. Tak ada satu detail pun yang saya boleh gunakan untuk tahu ni siapa yang buat ni. Nama tak ada, nombor matrix tak ada. Tengok dia ada one. Nama tak ada, nombor matrix tak ada. Macam mana saya nak bagi markah ni? Ingat kan? Kalau test one ni, ha, memang siap lah. Sebab saya tak ada pun, saya tak boleh nak refer siapa. Tak boleh nak trace pun. Nama tak ada. Nombor matrix pun tak ada. Ini ha, kita soalan. Itu soal ah, ni terjawab ni. Nama tak ada, nama matriks ada. So saya nak bagi markah kat siapa ni? Hmm, ni pun sama. Tak silap saya seorang je yang bagi nama and eh, nama matriks yang proper. Ah, Afiq Aiman. Afiq Aiman je yang bagi. Yang lain tu tak tahu memang tak nak markah ke apa ke memang pemalu ke so dia nak saya assume bagi markah dia kosong ke apa test nanti tak tahulah. So make sure kalau kata korang a uh, Letak dua-dua. Satu dekat upload ni instead of cam scanner ni tukar nama awak, tukar nombor matrix awak. Dan satu lagi dekat kertas uh, jawapan tu sendiri tulis nama. Awak punya uh, macam ni dia kertas soalan ni, kertas soalan yang nama-nama kertas soalan ni semua saya yang bagi ni ataupun Google Classroom lah yang bagi. So make sure tulis nama, nama file pun tulis nama awak juga. So dia senang saya nak trace. Kalau tak saya memang tak boleh nak trace awak punya ni, tak boleh nak bagi markah lah kat awak. Okay ha, lah. macam ni, ha, uh, okay lah ni. Ni Adli, dia taruh nama file name. Bagus tapi uh, to be safe taruh jugalah kat atas ni nama awak. Okay. Sejam, try buat dulu based on apa yang saya dah brief tadi. Kalau tak faham, tak apa. Buat je, belasah je dulu. Anggap ni macam awak punya latihan tekan to be untuk awak punya test warna. lah. So, jawab dulu tengok mana kebolehan awak and then kita buat, uh, saya share in real time jawapan ni. Okay, try eh. Saya akan upload dekat Google Classroom. Okay, saya dah upload dekat google classroom so nanti submit kat situ macam biasa uh, ingat perlu nama file name perlu tukar nama uh, dekat walkthrough submission perlu tukar nama and make sure dalam bentuk pdf and then submit via tutorial 3 punya link tu eh so 1 hour so 9.45 saya can get back to you guys balik and try buat uh, macam korang tengah buat test so that korang tak terkejut nanti alright uh, be seeing you dalam an hour later Ah uh, doktor nak tanya. Ah, uh, tanya. Ah, uh, kalau based on ah uh, nota chapter 2 muka surat 19 19 nota PDF ke? Ah, uh, nota PDF. Okey. Ah, uh, yang paling atas sekali solution without power dissipation event hmm. tu. Saya nak tahu cara tekan calculator yang arti Sebab bila saya tekan saya tak dapat yang 450 Okey, kejap Saya tekan ke calculator saya 0.05 Negatif 20 0.05 kali negatif 20 So negatif 0.1 tambah 1 kali 500 saya dapat awak tekan apa yang awak salah tekan Ah, uh, saya tak tahu cara sebenar tekan dia saya buat 0.005 tu bahagi dengan oh uh, bukan bukan bahagi yang itu 0.0 itu a a itu adalah per degree celsius so dia letak unit sepatutnya tak ya awak 0.005 kalikan dengan 0 tu dengan oh. lah. uh, dia confuse awak confuse kat situ tak apa

Okay, uh, korang boleh laku hantar dulu. Tak kisah dah siap ke, just hantar dulu. Make sure taruh nama, taruh uh, file name tu, nama korang dengan matrix korang. And submit dekat Google Classroom tu. Tak siap pun tak apa, it's okay. Yang penting korang dah make an attempt untuk korang gauge korang punya knowledge sekarang kat mana. So hantar dulu eh. So 940 a uh, kita saya akan share dia punya jawapan. Okay. Uh, hopefully korang dah submit. Uh, dah lima dah submit. Kita tengok dulu. Submission proper tak? Uh, okay. Uh, nampak nama. Okay. Ahmad Fikri. Dia punya ni tak isi. Tapi nama file dia. Okay. Okay. Kemah okay, Eka bagus. Rumah ah, Hakim pun ok. Bagus. Fadil pun bagus. Ah, Zuhika pun ok. So ada few lagi tak submit tapi saya assume because of internet connection or they just not report lah. So tak apa. Okay, so saya share saya punya screen untuk tengok dia punya jawapan, untuk discuss. Sekejap je. This one look. Nope. Alright. So, the first question. Uh, dia minta metal resistance, so kita pakai, apa nak? Dia, kita pakai linear equation dia lah. So macam saya cakap tadi, pakai RT0, eh, RT0 tengok ni 120 And then yang alpha dengan delta T ni, kalikan je lah uh, 30 daripada 25, mana? Ha, at 25, 30 Kalikan 0.05, then you should get your uh, Apa ni? Uh, resistance lah pada 30 degree Celsius And delta T is yang baru tolak yang lama eh Bukan yang lama tolak yang baru yang baru atau yang lama? okey Uh, doktor. Ya. Yeah. Yang dekat yang arti tu kita tak letak 25 eh. Maksudnya 120 darat 25. Uh, tak, rt kita ambil value R sebab ni rt is resistant pada temperature not bukannya ah, uh, okey saya faham maksud awak sebab ada kurungan t ni kan? Hmm. Ah, uh, okey actually no. rt ni sepatutnya uh, R T kecil not bawah oh, Maksudnya kita make resistor dekat T temperature, Ah ha, betul temperature original dia tu so kita ambil temperature kita ambil R saja, kalikan then you should get ni lah oh, sorry uh, yang ini yang ini uh, yang baru tu tak lah lama, okey betul okey yang ada apa soalan yang ni daripada untuk yang ni tak soalan lain kok ada yang tak clear tu Okay. So Alright, eh, ni direct ni kan. Okay. So next kita tengok yang saya pening-pening tadi cakap tadi tu which is RTD. Uh, dia minta R1 dia bagi R1, R2, R3 110 ohm, supply voltage 20 volt. Tapi dia kata RTD ni dia detect 1.5 degree Celsius perubahan. So what you should do, saya, ingat saya cakap ambil voltage apa? Uh, voltage divider belah sini tolak dengan voltage divider belah sini so 110 bagi 110 tambah 110 tolakkan dengan kita tahu R RT D not mana RT not ni R120 ah, ha. RTD ni pada mula-mulanya adalah 120 waktu tempat casal dia 25 yang tempat casal 25 eh. Ada cakap tak tak ada Uh, tapi dia kata problem B1 lah So problem B1 So waktu asal Even though R1, R2, R3 semua 110 Pada waktu uh, asal dia 25 degree Celsius adalah sebanyak 120 ohm So 120 bagikan dengan R2 Tambah 120 Kali dengan 20 So you should get dia punya uh, pro, apa, Null Null dia null ni nak maksudnya V1 atau VA atau VB sama dengan kosong tapi sebab keadaan asal RTD ni diletakkan pada room temperature at 25 degree Celsius so kita assume delta V waktu uh, null kita resetkan dia so that pada 25 degree Celsius tu so, uh, inilah bacaan asal dia so uh, bacaan asal dia after kita kira at 25 degree Celsius adalah pada kosong uh, minus 0.4347 volt maksudnya memang ada value tapi sebenarnya kita buat some signal conditioning so instead of negative 0.4347 uh, kita consider 25 degree celsius ni adalah asal dia so ini delta V ni sebenarnya adalah dia punya kosong punya value lah kalau kita plotkan kita panggil apa nama tu kalau uh, zero scaling uh, so kita buat scaling lah ni sebenarnya so kita assume negative ni adalah uh, kosong sebab 25 degree Celsius adalah temperature yang kita tengah measure, kita sebelum kita start measure. And then dia kata dia tak kata positif dia tak kata negatif. Tapi kalau macam ni nampak positif lah kan. Uh, increment apa dia tak kata increment atau decrease. Dia hanya kata resolve a 1.5 degree Celsius change. So memandangkan tak ada uh, negatif so kita assume dia adalah positif lah. Selalu memang kalau tak ada specifically mention negative memang kita assume positive number lah kan so positive so tambahkan 25 tambah 1.5 that's why you get 26.5 but uh, again 26.5 kita tak kira tadi ni 30 25 sekarang ni dia kata 1.5 so awak kena buat lagi sekali lah linear equation so 26.5 25 guna equation yang sama then you should get your R at 26.5. Ni R ni adalah RTD. So, kalau normal waktu 25 degree Celsius atau pada 26.5, you should get your R, RTD, kita assume is at 120.9. So, guna balik, kira balik yang sebelah sini, tolak sebelah sini, then you should get your new, uh, apa nama, null bridge, apa, null, null punya readings. So, 0. 4.7 uh, negative 0.4721 as compared to previously waktu 25 degree Celsius at 4347. So kita dah tahu dua ni sebab kita ingat eh yang ni kita buat some connection like ni ini jadi kosong. So ini pun kena make sure kena scale kan kena scale kan baliklah. So untuk make sure dia scale kan balik ini tolakkan dengan ini. Sebab ini kita assume ni adalah paras original. So perubahan ni tolak dengan paras original you should get your actual scale uh, apa uh, perubahan lah as per 1.5 degree celsius change so sebab tu tolak kan 4347 tolak dengan yang baru yang yang original sebab kita nak tengok perubahan uh, temperature sekarang ni tadi perubahan yang kita buat yang ni baru tolak lama ni adalah uh, apa temperature untuk equation uh, linear equation tapi untuk kita tahu perubahan daripada original position meter senang cerita awak bayangkan meter temperature apa sensor awak tu lah untuk gerakan dia punya tu awak kena lah bagi yang baru eh, yang lama yang original tolak dengan uh, the new reading untuk dapatkan berapa perubahan yang terhasil daripada detection of 1.5 degree celsius tu Okay. Eh? Jangan yeah. confuse eh. Kenapa yang ini tolak yang ini. Yang ini yang, yang ini baru tolak lama. Yang ini lama tolak baru. Ini sebab nak gunakan dekat meter untuk kita baca. Yang ni untuk kita estimate saja. So uh, untuk calculation resistance ni bukan untuk kita baca. So memang yang baru tolak lama lah. So kalau tengok sini sebanyak uh, sorry ada kacau. Okay so kalau tengok sini ada orang tanya saya tadi. Tak ada Eh? Ada bunyi tiba-tiba tadi terkejut. Okay so kalau tolak sini sudah so nampak lah uh, perubahan 1.5 degree celsius after kita tolak yang original, tolak berapa increment dia ni you should get your output yang terhasil which is at 37.4 millivolt so ini kita boleh translatekan kepada pergerakan meter nanti, nanti untuk kita baca menjadi maybe 1.5 uh, degree celsius lah. Kita kena buat transfer of, uh, logic transfer lah maksudnya ni 37.4 kita gerakkan yang kita belajar apa uh, uh, apa nama tu chapter 2 tu jap saya buka balik saya pun lupa apa nama dia manometer tube yang kita guna untuk meter tu internet ni kadang-kadang tak berapa betul tak jap ya ha yang mechanical sensors ni eh mechanical sensors ha lah mechanical sensors lah Ya. ah belo ni. Eh, sorry, border ni. So, uh, awak bayangkan, is actually bukan border lah. Tapi awak bayangkan RTD awak tu, after dia jadi tag, after dia masuk ke benda ni. Mana tadi? Ni. Uh, after dia masuk ke differential amplifier ni, dia connected ke border tube ni. Kononnya lah eh. And then bila kita buat relationship ratio uh, 4.5 apa tadi Di depan uh, 37.4 millivolt ni sorry berapa pergerakan uh, 37.4 tu which is kecil je lah millivolt ya 37.4 and 1.5 degree celsius saja so ni kalau katakan initial position dekat sini so naik sikit je lah pump. So that is how you use the Wheatstone bridge line lah, dengan termometer. Okay, so ni clear? Yes, okay. okay boleh eh Alright, yang ini uh, sama macam saya explain tu okan samalah. Maksudnya uh, it's direct directly lah apa yang saya dah translate dah cerita tadi tu. So you tukar kepada degree celsius dulu untuk dua-dua bacaan ni Macam ni 303 and then untuk uh, Okay, then dapatkan 30 degree celsius berapa, berapa dia punya output So kalau kita tengok mana meter Eh, table tu, sekejap cari balik Untuk jawapan saya tak, ni Okay, this one So kalau kita letak sebelah-sebelah ni nak senang nampak Okay, 30 degree Celsius. So, tengok kosong. 30. 1.2 millivolt. Ha, uh, semua ni dalam millivolt eh. Jangan awak ingat volt pula. Lupa lah saya cakap. Sebab apa? Ni. Output is millivolt. Okay, so, tengok positif kosong. Sebab kita bukan nak cari negatif 30. Kita nak cari positif 30 degree Celsius. So, 1.2 millivolt. And then dia kata uh, temperature oven 765.85. So kita tukarkan menjadi degree Celsius. So the same thing, 492.7 degree Celsius dengan menggunakan, betul ke 492.7? Haa uh, betul lah. Ok 492.7 tapi kalau tengok sini 492.7 which is uh, ni 450. Kalau dia between 450 campur 40, 490 campur 45, 495. So dia between ni uh, 20.22, 20.43. So menggunakan rumus ni kita tahulah temperature 4927 the bottom one is 4950 campur 40 which is 490 so tengok sini jap kita trace balik which is ah, 20.22 tolak 20.43 eh sorry 20.43 higher tolak lower so 20.43 tolak lower and then higher temperature 4, 450 4, campur 45 tolakkan dengan 450 campur 40 so tengok sini 495 tolak 490 and voltage lower dia is 20.22 then you get an approximation of uh, voltage at your calculated uh, apa ni temperature which is at 492 degree 0.7 degree celsius which is at 20.334 .333, millivolt so dah dapat voltage yang kita measure tu bukan yang 30 degree celsius ya eh? yang kita measure oven tu then mengambil kira self heating which is dia bagi self heating is self heating ke? eh sorry self heating bukan bukan sorry sorry saya dah confusion yang soalan lain so dapat 20.344 tu uh, tolak 1.2 uh, tolakkan dengan voltage asal sebab kita dah dapatkan scaling eh Uh, kita assume V30 degree Celsius ni macam tadi lah. Tadi kan uh, one point, oh, sorry. Tadi kan 25 tu is dia punya kosong. Kita assume ni starting position dia. Sama lah macam ni. So ini adalah starting position dia at 30 degree Celsius. So awak bayangkan uh, awak punya jarum meter awak tu instead of kat kosong dia start sikit ada, ada offset sikit lah dekat 1 degree Celsius for example. So awak kalau awak nak dapatkan bacaan yang tepat awak kena tolakkan yang current reading awak which is at 20, 0.334 tolakkan dengan yang offset scaling tu which is instead of dia tunjuk kat kosong, dia tunjuk kat 1 for example. Uh, that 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 uh, tunjuk 1 tu ada value so kalau you tolakkan then baru bacaan awak tepat lah untuk VT. Samalah dengan case yang tadi tu which is the uh, 25 degree. Maksudnya kalau kalau kita punya reading tu kan sepatutnya kita set dekat kosong kan any kind of reading kita kena set dekat kosong, tapi in practical punya application termometer yang awak letak kat kedai tu kadang-kadang suhu sekitar dia adalah 30 kadang-kadang bila malam sikit 27 degree celsius so uh, awak kena ambil kira suhu, suhu sekitar dapatkan bacaan disebabkan oleh suhu sekitar tu tolak bacaan yang disebabkan suhu sekitar tolak dengan suhu sekitar then you should get yang actual value yang awak tengah measure or body temperature awak logik lah kan so, sama macam ni And samalah in the case of this one. Tolakkan dengan offset scaling dia which is at 1.2 millivolt. Okay and then the last one. Thermistor. Dia monitor room temperature. Dia bagi 3.5, 25. Ni 3.5, 25 eh. Yeah, sorry 3.5 at 25 degree Celsius pemalar dia uh, perubahan setiap degree celsius adalah negatif 10% dengan dissipation constant 5 milliwatt per degree celsius so it is proposed to use the thermistor divider circuit to provide voltage Vth so dia nak dapatkan Vth dekat 25 degree celsius so hmm, guna voltage divider awak ambil ini bahagikan ini tambah ini kalikan dengan voltage supply which is 9 volt so you should get 4.15 lah direct to the point saya rasa semua orang tak ada masalah ya yeah, maybe ada pening sikit dekat ni new value of RTH after considering self heating so again back to rumus electrical engineering kita P equals to IR ataupun P equals to V kuasa 2 over R P is power eh so kita tak ada I kita hanya ada V dengan R so bolehlah guna V kuasa 2 bagi R So kita boleh kira yang ini. Sebab so kita dah tahu Vth berapa. Dapat 4.15 eh. Which is yang kita kira di atas ni. Bahagi dengan R then you should get. Oh sorry ini adalah P eh. Sorry. Ini adalah P. Then dapat your watt disebabkan oleh Vth dan Rth. And then awak boleh cari. Oh sorry PD dia dah bagi. Ni PD. 5 milliwatt per degree Celsius. Beza eh. Nampak unit? Beza. So awak nampak bila awak bahagikan power disebabkan oleh VTH bahagikan dengan uh, dissipation constant which is given so you should get 1.15 degree Celsius per apa uh, degree Celsius perubahan lah daripada original so dah dapat tu you go back to linear equation untuk dapatkan dia punya uh, RTH yang baru sorry uh, tambahkan apa uh, 1.15 ni perubahan temperature ni kepada uh, temperature asal 25 degree celsius untuk dapatkan dia punya uh, perubahan temperature yang baru and then from there you can get your RTH yang barulah disebabkan increment of 1.15 ni then habis ok yang bab ni uh, actually senang betul tapi saya rasa korang akan confuse on hmm. macam mana nak terbalikkan terbalikkan which saya tadi pun uh, maybe sebab apa mama juga ya. So terbalik juga. Saya pun confused juga tadi. Saya kata P over PD dah dapatkan P. Tapi bear in mind lah saya dah lama tinggal benda ni. So tapi as as you can see dia punya equation sebenarnya direct to the point dia. Cuma how you manipulate knowledge yang awak ada and whether you faham or not uh, apa itu uh, macam mana nak apa manipulate rumus-rumus ni. So konsep dia uh, any kind of perubahan kalau lepas ni lah kalau kita buat yang uh, test one ke apa ke any kind of perubahan awak kena ambil kira uh, ambil kena compare kan dengan previous punya reading macam ni 25 plus 1.15 macam yang case ini ada uh, dia yang, yang ini ha. uh, 25 tambah 1.5 so kena comparekan dengan yang previous untuk dapatkan the actual scaling uh, naik yang actual tu maksudnya awak awak tengah baca awak nak baca uh, badan awak awak kena ambil kira sekarang ni without any bacaan berapa baca, uh, actual voltage yang terhasil daripada sensor tu and then awak tap kat badan awak and awak kena tolak dengan yang, yang origin apa yang sebelum awak tapkan dia untuk dapatkan ha inilah suhu badan awak yang actual tu konsep dia so it can be thermistor it can be thermocouple it can be RTD tapi yang pasti konsep dia tolak yang offset scaling tu untuk dapatkan bacaan yang sebenar jangan awak habiskan awak ambil termometer tu and then tap tap dah that's it tak boleh awak kena ambil kira uh, offset scaling sebab memang any kind of sensor dia memang sebelum ambil apa-apa bacaan dia ada lari-lari sikit so selalu orang dah buat siap-siap lah sining tu tapi kalau katalah awak come up with your own uh, device ke apa lepas ni uh, always remember tolak offset scaling untuk dapatkan bacaan yang tepat ok ada soalan so far untuk tutorial ni Ah, rasa semua okey saja. Okey. So jawapan ni saya tak share Tapi kalau korang uh, Recall saya dah record Di uh, session So nanti awak boleh refer balik lah Apa nama uh, meeting ni Session ni Untuk korang study for your test One Which is Saya plan Ahad ni hari Ahad ni pukul Time class lah Time class 6 Which is petang 2 hingga 4 Okay So So kalau tak ada apa-apa itu saja hari ini uh, hopefully korang boleh study sendiri lepas ni uh, tengok past-past -pas question dekat UDL summary tu saya ada letak sebenarnya ha uh, tu completion past master questions tu try buat tengok boleh tak, tak boleh. Uh, kalau saya tak ada jawapan dia tapi kalau nak discuss sama-sama uh, nanti kita tengoklah uh, maybe uh, dalam kelas tapi kalau awak nak tanya on WhatsApp group pun boleh cuma kalau whatsapp guru tu bagi masalah sikit, saya nak balas ke apa ke sebab kadang-kadang saya tak dapat aku PC kan. Okay, uh, itu saja hari ni. Terima kasih. Thank you for your time and have a great day and selamat berbuka puasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam sir. Terima kasih sir. Selamat Welcome. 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 Welcome.